Adakah Anda tahu, wanita bertudung memerlukan penjagaan kulit yang berbeza berbanding yang tidak bertudung? Kulit yang sering terlindung daripada cahaya matahari dan udara segar kadang-kadang lebih mudah berpeluh, lembab berlebihan dan terdedah kepada masalah kusam serta pori tersumbat. Oleh itu, pemilihan serum yang sesuai sangat penting untuk memastikan kulit kekal sihat dan berseri. Pertama, pilih serum dengan tekstur ringan seperti gel atau water-based agar mudah meresap ke dalam kulit, tidak melekit dan tidak menyebabkan kulit rasa berat atau berminyak di bawah tudung. Kedua, fokus pada serum yang mengandungi antioksidan seperti vitamin C atau niacinamide yang berfungsi membantu melindungi kulit daripada radikal bebas serta mencerahkan tona wajah secara semula jadi. Ketiga, pastikan serum bebas bahan komedogenik supaya tidak menyumbat pori, terutama jika Anda sering berpeluh dan kulit mudah berjerawat. Akhir sekali, pilih serum yang mengandungi bahan pelembab seperti hyaluronic acid untuk mengekalkan kelembapan kulit sepanjang hari, mengelakkan kulit kering dan kusam. Dengan setiap titisan serum yang tepat, Anda membantu mengekalkan kulit yang sihat, segar dan berseri walaupun sentiasa bertudung. Ingatlah, kulit bertudung juga berhak tampil menawan dan yakin setiap hari. Shinora, baiki, pulihkan, hidupkan semula.